Assalamualaikum. So hari ni kita nak celebrate birthday kakak. Hari ni birthday kakak. Mana kakak? Hai. Hai, happy birthday. Gelaplah kakak, gelap. So Nuri ambil nenek dengan Ari dengan Eric. Hai. Oh, nanti ni baju mama. Mana ada baju mama? Gelap. Kat sekolah boleh lah, kat rumah ni macam-macam. Air ni gelap dulu. Sabar cik tak mahu. Dia Aril. Haa, Tis. Sebab kita lagi mak. Mama, air makan banyak tadi. Air tak makan banyak. Air nak, air tak nak. Nasi ni sedap lah. Eric, say hello. Dia nak jerit pada tu. Tak apa, Mama dah dengar. Nasi dengan kicap, Mama dah dengar. Okey? Manya. Okey. Tapi kicap manya. Okey. Eric kan? Oh, Eric. Katanya nasi pun manya. Ya, yeah, dah jom. Ma, badan ni nasi pun manya. Okey dah, cukup. Okay. Eric? Eric tak nak? Bahaya? Eric? Sampai. Dia masuk. Eh, macam tu je. Tolong. Alright, thank you. Anak ke mana? Oh. Isi dah. Dia sana. Eksklusif. Duduk. Oi, anak sapu. Wah, baik. Ya, duduk. Sedang. Mama, dicing. Duduk. Duduk. Tak mau, tak mau. Sidang. Hebat. Ya Allah. Dah lah jendul. Mana air yang perut-perut kita ni dia? Nenek yang ni tandu dah. Jom pilih kek, jom. Mana? Eh, tangan-tangan Eric, tangan. Kenapa? Tak boleh. Nak kek ni? Ni 6 slice tu. Tapi jangan potong. Makasih ni. Lepas ni nak tulis. Boleh. Dah. Let's go. Tunjuk mama balik. Nanti buka lagi. Air dah jentik kali pada mak umum dia. Dia malu dah nak cakap. Mama. Eric cik kek. Ayah yang jadi gelap. Padam kek. Mama jadi kali air padam. Air dah udah. Dia nak air strawberry. Air boba. Korang order je tau. Hari ni birthday korang dua kiranya. Order je apa nak. Boleh? Tapi jangan makan ni lah, letak je dulu. Okey, kek dah sampai. Dah apa-apa pun, ya weh tak boleh. Boleh. Nama Irene. Oh, Iris. Nama saya juga. Oh, ya. Irene dah Irene. Haa, sama. Irene kena dia. Oh, apa? Anak Irene. Oh, dia ni? Ni, dah sampai dah.
terkejut. Tadi. Ni kek mau beli, Eri. Ada gaji. Cantik tak? Suka tak? Suka tak? Suka tak? Suka. Mana tadi? Ya. Kek mana kek? Abang jumpa kek. Dan nyanyi kuat-kuat. Nak? Anak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to kakak. Happy birthday to you. Boleh? Kakak Aing? Kakak-kakak lah. Happy birthday to kakak-kakak. Kakak Aing lah. Kakak Aing dengan kakak Ari. Kakak Aing dengan kakak. Apa dah? Ni apa tu? Wah, sedapnya bau. Ni apa? Pinggan panas. Wah, pinggan panas saya, pinggan panas, pinggan panas, pinggan panas, pinggan panas. Nak air kan? Panas ya. Macam mana buat? Ain nanti beli makan ni. Awak makan ni. Ada ni ayam. Ada biasa lah cik. Puan. Okay. Boleh. Letak je. Thank you. Tak. Ya. Situ. Jom. Letak ujung. Okay. Cuat kakak. Mak boleh kaki tak mak? Lawak. Ada. Sudah tak? Kalau sudah ke mana? Dah. Ya, ambil nak gambar mama, ambil nak mama. Aduh, ya kita aduh. Ari. Sampai jadi. Sudu. Tak ada pinggan, tak ada pinggan. Mak ada makan, dia pinggan. Boleh pinggan? Ada tak sini ya? Boleh? Tak nak gabung. Kakak bagi pinggan dia tu. Okay, terima kasih. Terima kasih. Cakap apa, Ariel? Wah, sedapnya makan kopi ikan. Saya macam mana? Ada juga nak. Sedap tak kakak mi kari dia? Kakak nak sikit. Kakak mau apa tu? Kenapa tu? Abang dia minum. Kalau dia minum apa tak nak. Abang dia minum. Lepas dia mengaju. Tak menangis. Abang cepat sikit bang. Abangnya pun. Masalahnya abang tadi dia elok minum tu tau. Mana tadi minum tu? Air ni aku tau. Ya, ayah buat. Dah kenyang agak? Baik, lepas tu dia tak nak minum dah kalau Eric minum. Nanti abang bagi. Nanti abang bagi. Bagi abang habiskan separuh dulu. Aduh. Dah ada Eric si Adik. Adik, kesian adik sayang. Dah ada adik pula. Ada tak? No, cukup. Dahlah, malu kat orang lah Ariel. Dah. Kenyang agak? Ngantuk lah. Okey, dah siap dah. Terima kasih. Okey dah, jom let's go. Okey, dah siap makan nak balik. So, bye-bye. Terima kasih, bye-bye. Jom.
Jom, jom. Kamu jangan buka besar-besar. Okeylah,